So this is your third tutorial, meaning that your last tutorial for this week. So untuk minggu ni saya nak awak settlekan lah 5.1, 5.2 dengan 5.3 tu. So, kalau hari ni by today ada lagi lompong-lompong soalan konsep praktis 5.1, 5.2, 5.3 yang saya minta buat tu, tolong lengkapkan sebab nanti waktu cuti seminggu tu saya nak awak fokus buat 5.4 pula application. Okay, so selain daripada nak awak lengkapkan semua soalan yang saya suruh buat semua tu tak banyak kan, 5.1, 5.2 dengan 5.3 tu saya nak juga awak lengkapkan nota. Saya dah bagi tak semalam nota topik 5 ni dekat dalam, dekat sesiapa. Saya ada bagi kat sesiapa tidak? Carmila kan, saya bagi kat Carmila. Betul tak? Carmila dah forward kat kawan-kawan. Dah. Okay, very good. Okay. Sekejap. So, tolong bagi tahu saya lagi selain daripada soalan nombor 10 semalam, nombor berapa lagi nak bincang hari ni? (5.3). Okay, 5.3. Satu C dengan B ada. Satu C dengan B. Okay. Yang tu pun idea saya dah bincang sebenarnya semalam dengan kelas P3 dan saya dah upload video dia dekat dalam YouTube. So boleh tengok yang tu ataupun ada masa nanti kita boleh bincang juga. Okay. Okay, baik. Okay, jom kita tengok dulu soalan direction of cosine ni. Okay, direction of cosine. Bila soalan minta je direction of cosine, okay, yang ni sebenarnya saya dah bagi dalam lepas lecture tu saya dah suruh awak salin jawapan untuk direction of cosine ni. The example tu macam mana nak buat. Okay, bila soalan tu minta je direction of cosine, the first thing that you need to do adalah kita kena kenal pasti the coefficient of the vector dan juga, okay, let's say kita namakan je sebagai vector A lah. We have equals to 3i plus 0j plus 4k. Kenapa saya buat 0j? Sebab kita nak tahu dia punya coefficient. Ni, yang penting adalah coefficient dia. 3, 0 dengan 4 ni. So this is the coefficient. So kita akan panggil dia sebagai A1 equals to 3, A2 equals to 0 dengan A3 equals to 4. Ni tak payah tulis pun tak apa, tapi saya just nak bagi tahu dekat awak this is the coefficient of our respected vectors here. Untuk I, coefficient dia 3. Untuk J, coefficient dia 0. Untuk K, coefficient dia 4. Okay, selain daripada kena identify dia punya coefficient, we also have to know what is the magnitude of our vector here. So the magnitude of this vector is 9 plus 0 plus 16. So we actually have 9 tambah 16 berapa? 25 kan? So square root of 25, meaning that our magnitude is equals to 5. So macam mana nak cari direction of cosine? Okay, direction of cosine akan ada 3 jenis. Sebab tu kita asingkan 3 coefficient ni. Okay, direction of cosine tu adalah cos alpha is equals to 3 over 5. Maksudnya coefficient yang pertama alpha akan merujuk kepada coefficient yang pertama 3. Untuk cos beta pula, formula dia adalah yang second coefficient 0 over 5 bahagi dengan magnitude, dan yang ketiga cos gamma is equals to 4 over 5. So kita tengok jawapannya 5.2 number 10. Okay. So betul macam ya betul macam tu. So bila dia minta direction of cosine, jawapan tu mesti dalam
cos alpha equals to apa? Cos beta equals to apa? Dan cos gamma equals to apa? Which cos beta ni kita boleh simplify lagi. Dia actually equals to 0 lah. 0/5 kan? Okay, so this is for A. Okay, same goes to B juga. So B ni kalau kita nak buat cepat, mana lagi saya nak conteng? Tak apa, 6 tolak 2 tolak 3. Okay, kita tulis kat sini lah. Direction of cosine untuk B. 6i tolak 2j tolak 3k. Betul ke soalan dia ni tadi? Betul macam. Okay, so kita cari magnitude dia dulu. Okay. So magnitude dia adalah square root of 36 plus 4 plus 9. Okay, 36, 40, 49, square root 49 which is 7. So dah dapat kita punya magnitude. So senanglah kita nak cari direction of cosine. Sebab saya dah tahu dah nak cari direction of cosine. Dia mesti cos alpha is equals to 6/7. Okay, untuk cos alpha. Cos gamma, cos beta yang second coefficient is -2/7. And cos gamma is equals to -3/7. So direction of cosine ni senang je sebab kita cuma perlu hafal sahaja. Formula dia adalah cos alpha is equals to first coefficient over its magnitude. Cos beta is equals to second coefficient over its magnitude. And cos gamma is equals to the third coefficient over its magnitude. So that's why finding the magnitude is very important lah. Bila soalan tu minta je direction of cosine, kita kena cari dia punya magnitude because dia cuma coefficient tu over the magnitude. Okay, so kita tengok jawapan belakang 6/7, -2/7 dengan -2/7. And last kali soalan C dia kata vector OP where P is the point 2, 3, 1. So sekarang OP tu bukanlah position vector, dia adalah direction vector sebab dia minta daripada origin. So memang arah dia daripada origin. So this is our vector OP with the vector can be written as 2i plus 3j plus k. Tak nak tulis pun tak apa. Tapi kita cuma nak tahu the vector that we are dealing with is this vector OP. Okay, so first thing adalah saya cari magnitude of OP. Square root of 4 plus 9 plus 1. So square root of 14. And then the cos alpha will be equals to 2 over square root 14. Cos beta is equals to 3 over square root 14. And cos gamma is equals to, ya Allah. Is equals to 1 over square root 14. Macam tu. Okay. Itu sahaja. Okey, lagi apa-apa nak tanya? Lagi? 5.1, 5.2, 5.3 nak tanya tadi. Ideal kan tanya soalan 5.3? Ya, Ya saya. saya nak tanya 5.3 juga. Nombor berapa? Nombor 6A. Okey, nombor 6A. Boleh? Okey, Amira Amalia nak tanya nombor 6A. Lagi yang lain? Okay, so 6A, 1B, 1C pun sebenarnya saya dah explain dalam video
yang saya upload semalam. Tapi tak apa, kita boleh buat lagi. So question 1 B ni 5.3 ya. Kalau ada lagi sesiapa yang teringat selain question 1 dengan question 6 ni nak tanya, bolehlah bagi tahu saya in the middle of the class. So A plus B. So vector A plus vector B cross with vector A plus vector B. Okay, so this is not a polynomial or algebra biasa yang awak boleh, oh A plus B darab A plus B dia jadi A squared plus 2AB plus B squared. So this is wrong. Okay, because in vectors we have two types of multiplication. It's either the scalar product ataupun dot product, dan lagi satu vector product ataupun cross product. So untuk soalan question 1B ni, we are dealing with cross product. So when we are dealing with cross product, we know that the kedudukan of each vector is very important, because if we have A cross B untuk cross product, dia tak sama dengan B cross A, tak sama. Tapi kalau kita ada A dot B, yes, dia sama dengan B dot A. Okay, walaupun kedua-duanya adalah darab, tapi macam saya kata, bila kita bermain dengan vektor, nampak ni ada tanda keli dekat bawah A tu, ataupun kalau dalam buku rujukan ke apa, dia akan tebalkan, dia akan buat macam ni, A dot B, dia akan tebalkan. Okay, nak menunjukkan bahawa we are dealing with vectors, bukan variable biasa, bukan skala, bukan unknown. We are dealing with vectors. So bila vector, dia ada properties dia, dan there are two types of multiplication, macam saya kata, sama ada dot product ataupun cross product lah. So in this question 1B, when we want to expand this term here, we are going to have A cross A. Okay, ini darabkan dengan ini. Lepas tu ini darab dengan ini, kita dapat plus B cross A. Lepas tu kita juga ada A cross B plus A cross B. Jangan tukar kedudukan dia. Suka hati je nak tukar B dengan A, tak boleh, because we are dealing with cross product. And last one we have B cross B macam tu. Expand macam biasalah. B cross B. Okay. So for properties of cross product, awak tengok balik dalam nota ni, properties of cross product. When we have two same vectors that we are multiply dia dengan cross lah. Maksudnya kita buat A cross A, ataupun C cross C, ataupun D cross D. Maksudnya vektornya vektor yang sama, kita crosskan, jawapan dia mesti kosong. So tak kisahlah vektor apple cross dengan vektor apple. Tak tahu vektor apple tu pun apa, pun tak kisah. Yang penting dia sama. So bila dia sama, hasil cross product dia adalah kosong. So this is what we apply here. A cross A dengan B cross B kena equals to 0 because of the properties of cross product. Dalam slide ada saya tunjukkan kat situ. So 0, 0, okay, equals to B cross A plus A cross B. Okay, yang ni dia nampak macam sama, tapi sebenarnya tak sama. So macam mana nak samakan dia? Okay, kita boleh tukar salah satulah bentuk ni. Kalau kita nak tukar yang depan ni jadi A cross B, dia akan ada negatif dekat depan dia. Okay, plus A cross B. So nampak tak kita ada apa? Kita ada apple tolak apple. Apple tolak apple. So kita dapat berapa jawapan dia? Kosong. Kosong. Because dekat sini kita tukar kedudukan dia. So bila kita tukar kedudukan dia, kita akan ada tanda
negative. So negative, positive, so dia jadi 0 lah. So this is for question 1B. So jangan bila awak jumpa je soalan vectors macam ni, awak pergi expand dia macam biasa tak. Remember we have two types of multiplication. It's either dot ataupun cross. Sama ada skala produk ataupun vector produk. So um, you don't simply multiply, expand macam you expand polynomial biasalah, tak boleh. Okay, macam saya kata, saya sekarang saya tulis vektor tu dalam bentuk keli macam ni. Tapi kalau dalam buku ke, dalam soalan exam ke, dia mungkin tak tulis keli macam ni tapi dia punya huruf tu tebal. Kenapa cikgu tak buat huruf tebal? Sebab nampak tak, it's a very takkan setiap satu bila saya nak tulis vektor saya kena tebalkan macam tu. So payahlah. So that's why lah kalau awak tengok dalam buku juga dia tak tebalkan huruf tu tapi dia letak curly kat bawah ni yang menunjukkan bahawa dia bukanlah variable biasa ataupun unknown ataupun skala, tak, dia adalah vektor. So tolong bezakan di antara skala dengan vektor lah kita. Okay, so that is for question 1B. And how about question 1C? It asks you to expand A minus B, vector A minus B cross with vector A plus B. So what we have here is we have to crosskan dua vektor ni. A cross A minus B cross A plus A cross B minus B cross B. Macam tu. Okay, saya expand satu-satulah. Dan macam kita kata cross product, bila dua vektor tu vektor yang sama, jawapan dia kosong. Kosong. Negatif B cross A, kalau kita nak tukar kedudukan A dengan B ni, kita nak letak A kat depan B kat belakang, tanda ni dia akan jadi negatif A cross B macam tu. Kita tukar tanda sahaja. So negatif jumpa negatif is positive, so we actually have A cross B plus A cross B. So we actually have apple plus apple. So dapat 2 apple. So dapatlah 2A cross B like that. Boleh? H5P4? Boleh. Okay. Next question. Amira Amalia tadi tanya soalan Madam, 6. Ya, saya. Jawapan tadi tak payah macam bracket ke? Oh. Bagi A cross B. Boleh. Nak letak bracket pun boleh. Kali macam kita ada 2 multiply with X, Y. Kita letak bracket tak? Tak letak pun tak apa. Nak letak pun boleh. Sebab dia bukan tambah. Kalau 2X plus Y, yes, kita letak bracket. Tapi sebab dia darab, so we know that it won't affect our answer kalau kita letak bracket ataupun tak letak bracket. Because semua ni darab. Lainkan kita ada A plus B. So this one, yes, definitely have to put the bracket lah. Okay? Okay, boleh ke? Okay, madam. Thank you, madam. Okay. Very good. Question number 6. Okay, question number 6 ni, dia berbeza 6A dengan 6B. Okay, 6B tu kita dah pernah buat dalam example dalam lecture note because it's given to us a triangle which have vertices at the points. Maksudnya dia bagi segitiga tu untuk yang B. Dan dia bagi points kat kita. Okay. Untuk soalan A, dia lebih mudah. And then bila dia bagi point, so kita kena carilah A, B apa, B siapa ke A siapa untuk kita buat cross product and guna vektor tu lah sebagai dia punya direction vector untuk cari area of the triangle. That is for question 6B. Tapi question 6A dia lebih mudah sebab dia kata the vectors 2i plus 3j minus k and I plus 2j plus k represent two sides of the triangle. So macam mana dia represent two sides of a triangle? So kita lukis dulu triangle kita.
And dia kata the vector 2i plus 3j minus k represent two sides of the triangle. So let's say this one and this one. I plus 2j plus k. Macam tu ke? Ha. So bila ini adalah dua sides of the triangle, dia bagi kat kita sebenarnya direction vector. So kita tak perlu susah-susah nak tahu point dia berapa untuk cari dia punya direction vector, let's say A ke B. A ke B. Kita perlu ke nak tahu point dia berapa untuk dapatkan direction vector? Tak. Because the question already bagi kat kita the vectors untuk direction vectors untuk the triangle kat sini. Meaning that to find the area of this triangle, we just have to use the formula was B, where your A is equals to 2i plus 3j minus k, sebab dia dah bagi dekat kita the direction vector. Kalau dia bagi dalam bentuk points, kalau dia sebut points, maksudnya dia tak bagi kita direction vector, dia bagi kita position vector. Tapi sebab soalan ni dia tak sebut pun vector ni adalah points ke position vector ke, maksudnya dia adalah vector, direction vector. Dan bila kita ada direction vector, kita boleh buat terus kita punya cross product. Faham tak beza soalan A dengan B ni? Kalau awak senyap, saya tak tahu sebenarnya awak faham ke tak. Kalau tak faham, tanya. Kalau faham, cakap faham. Faham, Madam. Okay, thank you. Yang senyap tu faham ke tak? Ataupun nak tanya, bagi tahu je. Hello? Madam, Ya? boleh ulang lagi sekali tak? Saya tak faham sangat. Okay. Nishan tak faham apa? Yang part mana? Perbezaan antara question A dengan question B ke? Perbezaan dia. Okay. Soalan A, dia bagi dekat kita vektor. Soalan B, dia bagi dekat kita Dia bagi directional vector. okay, soalan A. Okay, this is okay, let's say dia triangle ya. Triangle. Okay. This is our triangle. Okay. This is question A, this is question B. Okay, soalan A tu dia bagi dekat kita vector that represent two sides of the circle. So kita boleh pilih mana-mana side yang kita nak, sebab untuk buat vector untuk guna area of the triangle, kita hanya perlukan dua je vektor dia kan. So saya letak dekat sini. Okay, soalan saya untuk yang B ni, dia bagi points kan. Points tu dekat mana? Nishan? Ya, Ataupun cikgu. yang lain boleh tolong jawab juga. Yang A, dia bagi terus direction vector. Maksudnya sides tu punya vector, direction vector. Dia ada bagi bucu tak? Dia ada bagi points tak untuk soalan A? Tak ada. Okay, untuk B, dia bagi apa? Untuk soalan 6B, dia bagi apa? Is everyone looking at the question? Dia bagi dia punya bucu. Dia bagi dia punya bucu. Okay, dia bagi dia punya bucu. A, 1, 2, 1. B, 103. The best thing about this 3D, 3 dimension adalah awak tak perlu nak kisah kedudukan X dengan Y tu, sebab dia memang tak boleh nak lukis dia. Dia bukan macam Cartesian equation yang kita boleh tahu kedudukan
like this kalau kosong, satu kosong kat sini, kalau X dia negatif mesti kat belah sini. Okay. So the best thing about 3 dimension adalah kita boleh suka hati je letak point tu kat mana-mana sebab dia memang bukan berada di atas kertas 2D. So it's somewhere dekat udara, dekat 3D, 3 dimension. So 121 kat sini, 103 kat sini, boleh tak kisah. And, saya buat apa ni? Lepas tu lagi satu, kita ada negatif pula. Tiba-tiba negatif ada kat belah kanan. Tak kisah sebab dia memang bukan berada pada satah ataupun paksi X dengan Y itu. Sebab dia adalah 3 dimension. So ini beza soalan A dengan soalan B. Soalan A dia bagi kat kita terus the direction vector. Direction vector. Soalan B dia bagi dekat kita points. Dan direction vector tu kita kena cari. So macam mana nak dapatkan sides ni punya direction vector? We have to find vector AB dengan vektor AC. So soalan mana yang lebih mudah? Soalan A ke soalan B? Soalan A. Sebab dia dah bagi dia punya vektor. ya, kita boleh terus je masukkan dekat dalam kita punya formula lah untuk cari A cross B. So awak perlulah cari A cross B dulu. Okay, berbeza dengan soalan B, bila dia bagi points of the vertices only, what we have to do is we have to find the direction vector first. Because as I said, we cannot do scalar product ataupun vector product, cross product ke atas position vector. Because position vector tu dia hanyalah points dan direction dia adalah daripada origin. The problem is our triangle here is not originated from origin. So it has its own direction from A to B, from A to C, let's say from B to A, from B to C, or from C to A, from C to B. It doesn't have any origin here dekat dia punya bocor tu. So your position vector tu tak lakulah nak buat kita punya area because when we do a cross product ataupun a dot product, we must use the direction vector. Tak boleh guna position vector ataupun point. So that's why it's very important untuk soalan B ni awak cari dulu what is your direction vector. And that is also why daripada minggu lepas lagi saya tekankan ke awak apa perbezaan position vector dengan direction vector because position vector hanyalah points. Arah dia adalah daripada origin. Tapi kalau direction vector, it must be with the direction from the vector itself to the destination. Yang kita nak tengok lah. So tak laku kalau kita nak buat cross product ataupun dot product menggunakan point. Position vector tak boleh. Mesti kena guna direction vector. Okay, boleh bezakan soalan nombor 6 dengan 6A dengan 6B ni? Boleh cikgu. Thank Okay. you. Okay, very good. Thank you for asking so that everyone will have a better understanding. So now we are trying to find the cross product between A dengan B sebab kita nak cari magnitude dia because the magnitude ni yang kita nak masukkan dalam area of the triangle. So we have 3 plus 2i untuk I. Untuk J it's minus 2 plus 1. And untuk K we have plus here 4 minus 3. Okay. 3 plus 2 is 5i minus 3j plus k. So this is the vector A cross B. We don't want the vector A cross B. Kita nak the magnitude of vector A cross B, meaning that we have to find its magnitude. 25 plus 9 plus 1, so square root 35. Okay, so this is your magnitude. Masukkanlah balik dalam area of triangle ni. 1 over 2 times square root 35. So the answer is square root 35 over 2 unit squared. So this is the area of the triangle.
Easy because you only have to do the cross product sahaja. The direction vector is given to you already. This is the direction vector. Okay. Tapi macam soalan B saya kata macam kita buat dalam example lecture note tu lah. We have to find first its direction vector before we do the cross product between them. Okay. Boleh H5P4? Boleh, madam. Alright, Boleh, so madam. saya minta awak buat exercise 5.4 ni untuk cuti nanti. Ada dua kerja yang saya minta awak buat. The application of vectors ni, exercise 5.4. Sebab application ni memang kena buat banyak latihan baru awak nampak beza dia lah line dengan plane. Plane dengan equation line, equation of plane, how to find the angle, nak kena kat mana, apakah dia punya direction vector, adakah keseluruhan equation tu kita punya direction vector, jawapannya tidak. Okay, so saya nak minta, saya dah sebut ke semalam buat soalan mana? Tak, madam. Madam tak sempat. Okay, saya nak minta awak buat satu, dua, empat, 6, 7. Tu 5 soalan daripada equation of line. 1, 2, 4, 6, 7. Tengah tulis ke? 1, 2, 4, 6, 7. Untuk equation of plane 8, 9, 10, 11, 12. 8, 9, 10, 11, 12. Boleh? H5P4? Boleh, madam. Okey, 10 soalan tu. Apa-apa masalah, tak faham, tak reti nak start, tak tahu macam mana nak buat, tolong bagi tahu saya, tanya saya ya. Tolong buat 10 soalan ni. Nanti kita akan discuss lepas awak balik cuti dan kita akan discuss juga make bus question. So, tolong buat make bus question untuk topik 5 ni. Saya belum hantar link dia tapi dah ada dah dalam Google Site tu, boleh je tengok. Sebab nanti kita naik je cuti, kita akan buat UPS yang kedua lah. Yang UPS yang kedua ni topik 4 dengan topik 5. So nanti kita akan discuss kat situ. Okey, so itu sahaja daripada saya untuk hari ni. Ingat pesanan saya, lengkapkan nota, lengkapkan exercise 5.1, 5.2 dengan 5.3 so that awak boleh buat 5.4 dengan tenangnya. 10 soalan lagi ni Okay, so itu sahaja daripada saya. I'll see you after the holiday. Get ready with topic 6 lecture note, and that's all from me. Thank you everyone and have a nice day. Thank you, Thank you, madam. madam. Thank you, madam. Madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.